dekat sini. Don't forget to subscribe. Weh, kau kenapa? Manalah hai. Apa ni? Okay, sekarang ni mesti mencari charger. Aku rasa ada je ni, ayah letak dalam ni. Tapi tak tahulah, terlalu banyak wire dalam ni. Aku kena try. Ni ke? Bukan. Oi. So, ni mungkin kepala charger dia kot. Mungkin lah. Tak apa, kita tepikan dulu. Vlog kita kali ni adalah misi mencari kamera lama yang Kodak mini. Model apa namanya, cari demi charger. Dan kita dia hidup ke tak hidup. Kalau hidup boleh lah kan. Bateri ada. Ada apa? Two 2,000 years. There is a lot of wire in your hand. Aku tak taruh dia pakai. Kita cuba je lah, ya? Three weeks later. Hai. Okay, nasib baiklah tadi I ada order satu barang dekat SHOPEE. Then check tracking lama lagi. And today I guess barang dah sampai. Sebab tadi ada abang tu call. Dia kata barang dah sampai, dia dari pos laju. And then I suruh dia tunggu kejap sebab I pun nak keluar lunch dah. Okay, tak sabar nak buka barang I beli ni. Anyway, thanks to abang pos laju tadi sebab dia sanggup nak tunggu. I balik dari office sampai ke rumah untuk nak bagi barang. Kalau tak, susah tau. I nak kena pergi Rawang pula, nak pergi ambil dekat pos laju. Thank you. Alhamdulillah, sudah lunch lah saya. Okay, dah lunch, kita nak pergi balik ke office. Kita nak balik office sebab dah habis waktu lunch. Dan dekat office nanti kita akan unboxing apa yang I beli tadi dekat SHOPEE. Let's go. Kereta. Alright.
ada bawa sekali kamera Kodak yang I jumpa hari tu. Kita tengok boleh tak pakai dekat barang yang begini. Alahai kamera ni. Rahsia. Sekejap lagi kita unboxing, okay? Ini kalau kunci dah sampai dah. Guys, okay. Sekarang ni dah sampai ke office. Saja je, memang saja unboxing ni dengan Balkis. Okay. Besar dah. Besar gila dah. Tahu lah benda apa. Harapnya elok lah. Macam gambar kita beli. Jangan indahkan pada aku. Kalau tak habis aku. Habislah duit aku. Tapi boleh minta ni kot. Dia apa? 30 kan? 34. Free postage. Free postage? Yelah kan Shopee boleh claim. Oh. Malah pilihan yang bijak. Tak. Tak payah beli mahal sangat. Ini orang tak sabar pun. Nampak ada cara macam mana pun. Okay. Yang penting tak? Yang penting. Okay, pakai gunting dah. Packaging nampak bagus lah. Sebab dia ada apa, setiap ada stiker ni. Maksudnya mungkin orang-orang bos laju tu boleh Tak adalah campak-campak barang aku kan. Walaupun harga dia murah. Tapi bagus lah. Abang bos laju tadi, dia call dulu. Tengok orang tak ada kat rumah. Lepas tu dia call. Orang tak ada rumah macam mana ni. Sebab dia nak tunggu. Kenapa dia terus tak benda tu je? Tak. Ada tak call lah, ada tak call. Oh, Dia terus balik. letak surat tu lah. Terus kau ambil dekat Faham? center. Tunjuk kau tak ada luck kot. Jen. Leno. Apa ni? Sorry. Bongok. Weh. Macam buka silver button je sekejap. Aku tak sabar. Okay. Tak, sebenarnya benda biasa je. Tapi sebab aku ni first time beli barang-barang ni, nak apa set up untuk korang. Korang rasa aku tak cakap aku beli apa kan. Tunggu jap. Tunggu jap. Tak ada cakap kan, tunggu jap. Baju kita sama lah. Tiba. Padahal kita tak plan pun. Okay, ni stand dia. Kau ingat dia beli tripod kan? Itu sebab dia tebal lah. Apa tu? Buka. Dia buka. Penting saja. Nice lah, tripod tebal. Setengah mahal. Tapi harga asal dia pun berapa? 200. Aku koyak atas. Tak kelakar tau. Aku koyak atas. Padahal boleh buka dari bawah. Itulah tak pernah beli. Perak. Oh, tebal lah. Dia tebal kan? Dia Tebal beli lah. So, okey lah dia punya quality. buka tinggi-tinggi lagi, tinggi-tinggi. Buka lagi. Buka semua. Buka. Tak kamera. Untuk tak kamera. Itu. Oh ya, bagus ni kat sini. Macam ni kau. Aku terang kat kau. Tengok ni je tu. Tutuplah balik. Nanti kita test lagi.
korang boleh lah laraskan ketinggian mana yang korang nak. Benda ni bukan paid review ke apa tak ada kena bayar ke apa. Memang sejujur-jujurnya review daripada aku beli dekat Shopee barang ni. So pada siapa yang rasa memerlukan boleh lah try beli dekat orang ni. Nanti aku bagi tahu kat siapa. Sekarang rahsia. Okay, nak benda yang aku tunjuk tu ni lah. So bila kau letak kamera kau, dia ada pengimbang, balance tak balance macam tu. Dia boleh cahaya tu kan. Pernah tengok buat kontraktor rumah, benda ni je. Dia tak Apa dia? tak, orang nak imbangkan benda tu stable ke tak. Dekat tripod semua ada. Saya ingat ke tak buat bar. Okay dah. Next, ada apa lagi? Ingat tak? Tak jelas ni. Walaupun lepas tu dalam kotak ni lagi ada barang ni. Actually kata dia, oh ya, dapat free gift lah. Phone clip. Ada 2 jenis. Satu yang clip ni kan, yang tu. Satu yang ni. Cuba. Ni. Itu tu phone. Oh, phone aku tengah record. Kat sini. Macam tu. Jom, ni kot. Boleh letak handphone kat sini. Sekejap. Kunci dia. Kunci jangan pergi mana-mana. Saja je buat video ni depan baki supaya suruh dia beli cepat sikit. Dia beli tanpa aku. Dia tak cakap pun. Dia besok, aku dah beli dah. Gitu. Aku ingat dia dah ada. So aku tak ada dah offer kat dia. Siap bakis. Dan boleh letak handphone kat sini. Dia boleh tarik tau. Berapa panjang kau Kabel tak ada kat atas. berapa panjang kau nak? Panjang. Itulah bersama handphone kau kan. Kuat juga benda ni. Tak. Kuat tu. Kuat. Okay. Kalau malang kan, tertarik. Pak. Tak, cerita dia aku dia bawa kamera saja je test. Taklah ni kamera ni yang high tu. Aku jumpa. Tak tahulah kualiti gambar dia macam mana kan untuk record. Tak apa. Kita next ada lagi satu barang. Kan? Dalam kotak tadi. Kasi water kan. Okay, ini lampu dia tau. So lampu dia letak kat atas ni. So tak payahlah korang beli lampu lain, stand handphone lain. So satu benda, satu stand tu semua benda kau boleh sangkut. Diri kau boleh gantung tak? Betul. Layan je kan? Kalau korang nak guna tripod, Banyaknya Zat dia. Oh dalam ni pun ada lagi benda. Banyak gila kalau korang stress boleh main benda ni. Oh dia ada macam tu lah. Boleh bersih-bersih. Adjust lah. Macam tripod. Cak. Jom. Cuba on cak nak pasang. Stand dia ni lupa dia. Handphone korang kat sini lah. Handphone korang kat sini, ni lampu. Sekarang kita nak test lampu dia pula. Untuk cucuk tu USB. Patah dia. Ada juga switch dia. So korang boleh lah control nak tutup ke, nak tambah ke, apa semua tu ada kat sini. Aku cakap dengan setia. Ya. Aku saja setkan ni supaya kau cepat sikit beli. Ready? Tengok. 1, 2, 3. Oh my god. Cuba ada kat kita. Tak terlalu pakai. Oh my
my god. Dekat lagi. Kita tukar. Ush, sangkis. Aku pakai highlight kan macam Ush. macam tu pun. Oh, ada tiga. Tiga je macam tiga jenis. Okay. Ada 3 jenis colour lampu. Satu adalah white. Yang kedua ni dia campur sebenarnya. Putih dengan kuning. And ni kuning saja. So, aku nak try letak kat depan aku. Baik. Baik, nampak. So, dalam box yang besar tadi tu, aku dapat lampu dia, then dapatlah stand dan juga free gift untuk phone clip. So maksudnya kalau aku pakai kamera boleh, pakai handphone pun boleh. Try on. Whoosh. Oh my god. My video is brightening up. Cantik tak? Jadi tiba nak posing. Untuk gambar depan. Gambar depan. Tukar lagi. Lagi terang. Boleh lagi terang tau. Ini paling terang lah. Kau nak malak boleh. Nampak tu. Gitu. Korang boleh laraskan yang mana korang nak. Faham tak? Tak, aku sepatut pandang sini kamera aku. Kau ada muka kat sini. Wow. On the way. Tekan, sila tekan. Bagi buat apa tu? Dia model lah. Bye. Dapat gayanya aku berjaya untuk hasut Balkis untuk membeli stand macam aku punya. Shopee. Apa nama kedai tu? Kiki.my tak salah aku. Kiki55.my. So kau boleh tengok kat situ dia punya account untuk order stand macam aku. Ada lampu sekali, free gift dengan phone clip, free shipping and free for happiness. Of course. Tiba. And jangan lupa subscribe my channel and her channel. Okay, like video and comment or share apa yang korang nak share. Bye-bye. Untuk korang. Cantik tak? Cantik tu. Cantik. Bye. Apa ajak?